Hello guys, bersama saya lagi dalam Alright Nopo Channel dalam segmen Suara Orang Kampung. Oke, so sebelum kita teruskan, jangan lupa tekan butang subscribe, like, dan share. Mari kita ikuti berita panas hari ini. Pernyataan terkini ya daripada Rafizi Ramli berkaitan dengan tuduhan ya yang kononnya kenyataan daripada Rafizi Ramli itu bukanlah kenyataan bersama ya di dalam Pakatan Harapan. Jadi sahabat-sahabat semua, mari kita dengar apakah yang dinyatakan, apakah yang dikatakan oleh timbalan presiden sendiri. Ya, timbalan presiden tidak lain tidak bukan ya itu Rafizi Ramli. Dan sebelum itu ada Chris ya, Saim Idris, terima kasih hadir. Katanya karena planning langkah Sereten lah PS dikhianati oleh Muhyiddin Yassin dan Azmin Ali yang akhirnya UMNO mendapat kuasa semula, sedangkan sebelum ini kononnya nak jatuhkan kleptokrat. Betul, ini saya sangat setuju dengan komen ini ya, yang memberikan kenyataan, yang memberikan nafas baru kepada UMNO hari ini adalah kerajaan yang bersama, yaitu Parti Bersatu Lebay mereka Azmin Ali. Ya, kalau mereka tidak menyokong mereka untuk menyokong ya daripada UMNO untuk dilantik sebagai Perdana Menteri, perkara ini tidak akan berlaku sahabat-sahabat semua. Tapi inilah karena begitu kebobrokan mereka, kebangangan mereka, akhirnya inilah yang berlaku. Ini yang terpaksa rakyat hadapi ya dengan pengkhianatan demi pengkhianatan. Jadi jangan percaya lagi, tolak habis-habisan. Rakyat akan menolak ya kerjasama ini. Bukan saja itu, tapi juga pengundi atas pagar, ahli-ahli, dan juga kami semua pasti akan menolak sekiranya Pakatan Harapan mengambil Perikatan Nasional, mengambil Tun M dan pengkhianat-pengkhianat yang lain. Roslan Rawi, welcome, terima kasih hadir. Zakimi katanya, sorry Lamudin katanya, PKR tidak akan terpedaya lagi katanya. Info terbaru dari Kajang, Boskur akan mengharamkan UMNO dengan tulus ikhlas. Aduh, ini kali lah. Jadi sahabat-sahabat semua, apa yang dinyatakan kononnya kenyataan Rafizi Ramli beberapa hari lalu semasa jelajah Terak Ayu Malaysia di Negeri Sembilan, katanya Muhyiddin itu kenyataan pribadi daripada Rafizi Ramli. Tapi hari ini sekali lagi kita mendengar daripada Rafizi sendiri apabila beliau mengeluarkan satu kenyataan. Perikatan Nasional sibuk meminta nyawa untuk kepentingan sendiri, bukan untuk kepentingan negara, kata Rafizi Ramli. Jadi Rafizi Ramli berkata ya, tolak kerjasama dengan Perikatan Nasional ya, bukan pendapat pribadi saya katanya, tetapi keputusan Pakatan Harapan. Itulah jawaban yang telah diberikan. Pengurusi Perikatan Nasional Tan Sri Muhyiddin Yassin meremehkan kenyataan saya bahwa Pakatan Harapan telah membuat keputusan untuk tidak menjalankan kerjasama dengan PN, katanya. Itu pendapat pribadi saya, bukan Pakatan Harapan. Yang jadi timbalan Presiden Keadilan dan duduk dalam Majelis Presiden Pakatan Harapan adalah saya, yang tahu apa keputusan Pakatan Harapan, katanya. Ada beberapa pemimpin dalam PN yang masih belum dicuci sepenuhnya, walaupun mereka mahu memimpin negara. Pertama, kata Rafizi Ramli, ya, mereka memandang rendah mereka yang lebih muda, walaupun saya sudah berusia 45 tahun, telah berada dalam barisan kepimpinan keadilan sejak berusia awal 20-an. Di mata Muhyiddin, saya hanya budak ingusan, kata Rafizi. Sebab dalam Perikatan Nasional, orang muda ini fungsinya bukan untuk membuat keputusan. Fungsinya pimpinan berumur 40-an ke bawah dalam PN hanyalah mengikut telunjuk mereka yang 2 atau 3 dekat lebih tua. Ini budaya parti yang coba menarik undi anak-anak muda yang menjadi majoriti pengundi kali ini, kata Rafizi Ramli. Ya, Juria Ahmad terbaik, terima kasih kerana hadir. Itu dia. Parti ajaran sesat, kata ZMD. Terbaiklah. Aduh, ini kali lah. Yang kedua kata Rafizi Ramli, mana sudah itu? Ini dia, nampakkah yang kedua terlebih? Turun sedikit. Yang kedua, mereka pakar dalam bab-bab runding belakang. Runding belakang. So, itu yang mereka lakukan sebelum ini. Ya, ini yang mereka buat. Walaupun mereka Pakatan Harapan menang, tapi sebenarnya mereka telah pun membuat
apa rancangan awal untuk menebuk atap, untuk membuat langkah merunding belakang, untuk menjatuhkan kerajaan Pakatan Harapan. Inilah yang mereka mau lakukan. Muhyiddin Ronald prihatin katanya. Muhyiddin cari talian hayat dari PSA, JC no. Tuh Muhyiddin bersatu, terbaik, itulah yang kita mau. Itulah yang kita mau sokong. Mereka bangga dengan budaya runding belakang yang membelakangi parti-parti lain. Ini karena budaya inilah yang membolehkan Muhyiddin jadi Perdana Menteri. Mereka tidak hormat soal mandat, soal pilihan rakyat atau pilihan akar umbi parti. Mereka tidak hormat demokrasi. Keputusan untuk memberi noktah kepada sebarang perbincangan bersama dengan PIN ini ialah keputusan Majelis Presiden Pakatan Harapan yang terakhir. Keputusannya ialah Pakatan Harapan akan menguatkan gabungan ini dan masuk PRU yang ke-15 sebagai Pakatan Harapan. Itu nokta, kata Rafizi Ramli. Makin banyak kita punya jikom-jikom macam-macam walang-walang kepenasan. Aduh hai, ini kalilah ya kenapa jikom-jikom kepenasan ya? Adakah bos mereka masuk penjara? Oke. Jadi sahabat, apa yang dikatakan, apa yang dilontarkan ataupun kenyataan terkini daripada Rafizi Ramli sendiri adalah sebenarnya mengatakan bahwa keputusan telah pun dibuat. Pakatan Harapan tidak akan bekerja sama dengan pembelot, tidak akan bekerja sama dengan pengkhianat mandat rakyat. Tidak lain tidak bukan Muhyiddin Abah kau. Siapa lagi? Azmin Ali, ya, Tun Mahathir dan juga Zuraida dan juga UMNO dan juga PAS. Kita akan bergerak secara solo dalam Pakatan Harapan. Ya, yang mana dalam Pakatan Harapan ada Amanah, UPKO, DAP dan juga PKR. Jadi sahabat-sahabat semua, inilah keputusannya. Jadi bagi mereka yang pengkhianat penyengat di sana tuh lupakan. Kamu teruskan dengan kerja pengkhianatan, kamu teruskan dengan kerja mencucuk lubang belakang dan sebagainya. Itu dia. MD Farouk katanya jangan gabung dengan parti pengkhianat. Betul bro, setuju sangat ya. Selamat datang semua Jekom, kata Zakimi. Jekom sedang kepanasan. Aduh hai. Welcome juga kepada Muhammad Daniel Hakim daripada lawan dari Karak katanya. Nina Zura, terima kasih hadir. Aduh, hai. Jikom sedang kepanasan. Sampai mana sudah? Kalau ada dua orang pemimpin dari parti-parti dalam PHS yang masih mau berbincang dengan PN, itu pandangan pribadi mereka. Kalau Muhyiddin yakin akan ada Azmin kedua dalam PHS, itu juga hak beliau. Mungkin mereka berharap ya supaya ada Azmin Ali lagi. Jadi katanya lagi, sebarang pandangan pribadi ya, mana-mana pemimpin dalam parti ini tidak mengikat keputusan Majelis Presiden Pakatan Harapan yang telah pun memberi nokta kepada PN ya, yang telah memberikan nokta. Rasional utama keputusan ini karena kita tahu pelawan PN ini bekerjasama dengan PHS bukanlah untuk menyelamatkan negara seperti yang didakwa oleh Muhyiddin, ya, untuk menyelamatkan jawatan dan kedudukan mereka yang mendapat jawatan hasil dari mengkhianati mandat rakyat. Ini dalam mengkhianati mandat rakyat dalam PR yang ke-14. Sahabat-sahabat, ini adalah fakta. Fakta ini tidak boleh diterbalikkan. Fakta ini tidak boleh dipadam begitu saja. Fakta yang jelas ya, walaupun belum lagi dimasukkan di dalam buku sejarah kita, tapi ini adalah fakta yang jelas yang tidak boleh diputar balik. Fakta yang jelas yang tidak boleh di-spin, dipusingkan oleh kaki-kaki fitnah, kaki-kaki penyeleweng, kaki-kaki pembelot, pengkhianat mandat dan sebagainya. Sahabat-sahabat semua, Open New ya, selamat malam orang Enopo, lambat masuk katanya. Tidak apa, terima kasih karena hadir. Roslan Lan juga, jika nak cari bos itu pasal meroyan katanya. Aduh, ini kali lah. Padan muka suka menfitnah, kata Freddy ya. Samsudin Sanda, terima kasih kumpulan kata-kata penghinat kena penyakit lumpuh. Aduh, terima kasih. Bu terbaik, tak boleh ke tiba-tiba para penghinat keluar kenyataan. Jangan tolak kemungkinan Facebook sama dengan itu mereka sedang mencipta persepsi ya. Kononnya PHS yang mau bekerja sama, tapi sebenarnya mereka yang sedang mencari rumah ya untuk bergantung harap. Khususnya ya apabila mereka melihat kedudukan Pakatan Harapan sekarang ini yang semakin naik
sambutannya. Begitu naik ya gelombang rakyat yang mau bersama-sama sekali lagi menyingkirkan pengkhianat-pengkhianat, supaya negara kita dibersihkan daripada pengkhianat, bapak-bapak pengkhianat, anak-anak pengkhianat, perasuah, penyeleweng dan sebagainya. Itulah dia. Kata-kata Husain Ahmad. Thank you. Ya. Minum dulu ya. Cici Legend, moga jikum-jikum diberi hidayah katanya. Alright. Terbaik ya. Saya sambung lagi kenyataan Rafizi Ramli. Katanya, semasa watak-watak yang kini menjadi Menteri PN berada dalam kerajaan PS dahulu, watak-watak inilah yang mengundang kekecewaan rakyat terhadap PH. Azmin Ali gagal sebagai Menteri Ekonomi. Sumbangan terbesar Rizwan Yusuf Pak Wan hanya ada idea kereta terbang. Sehingga sekarang PS dipersalahkan atas kebodohan idea watak-watak PBBM yang kini berada dalam kerajaan ataupun dalam parti komponen Perikatan Nasional. Seorang lagi watak PN, Rina Harun, dilantik menjadi Menteri Pembangunan Luar Bandar yang mengawal agensi-agensi penting yang sepatutnya boleh mengubah kehidupan rakyat di desa. Sehingga sekarang tidak ada sebarang idea baru yang pernah diketengahkan Rina Harun, yang hanya berubah penampilan Rina Harun. Rakyat desa hidupnya sama. Daripada Doraemon menjadi Shizuka ya. Ini kalilah. Sangat pedas ya kenyataan itu. Semua menteri-menteri besar dari PBBM kecundang dan sudah dilupakan kini. Tidak ada seorang pun menteri-menteri besar PBBM yang pentadbirannya ada kesan berpanjangan kepada rakyat. Portfolio PT-PTN yang diambil alih PBBM, pengurusi PT-PTN adalah orang kuat PBBM. Kegagalan PBBM menjaga portfolio PT-PTN juga yang digunakan sebagai peluru oleh UMNO dan juga Barisan Nasional. Itulah dia. Jadi jelas ya, seperti yang dinyatakan oleh Rafizi, bahwa pemimpin-pemimpin dalam kerajaan Perikatan Nasional sebelum ini ternyata sangat gagal dalam melakukan tanggung jawab mereka. Ya, itulah dia. Ya, Eslisha, Kevin Moraes, Prakasa, Sokom PS katanya, thank you. Is muda in PH, what? Muda sekarang ini ya, kita belum tahu lagi kedudukan mereka. Ya, tapi buat masa ini mereka tidak masuk dalam PS ya. PS hanya ada 4 komponen parti saja. Itu dia. Jadi saya sambung semula, katanya Muhyiddin memberi alasan negara perlu diselamatkan dari UMNO dan juga Barisan Nasional sebagai alasan untuk bekerja sama dengan Pakatan. Kata Muhyiddin, kalau kita tidak berdepan dengan rasuah, penyelewengan kuasa dan lain-lain. Sedang Muhyiddin takut dengan rasuah dan penyelewengan kuasa UMNO. Muhyiddin juga menerima ahli-ahli parlimen UMNO yang terpalit dengan rasuah masuk ke dalam Bersatu untuk demi beliau menjadi Perdana Menteri. Muhyiddin takut dengan kerusakan yang akan dibawa UMNO, tapi Muhyiddin dan PN juga yang membentuk kerajaan bersama-sama dengan UMNO. Perdana Menteri dan menteri-menteri kanan sekarang bukan dari PS, mereka adalah daripada UMNO. Lebih baik Muhyiddin menyatakan secara terbuka PN ingin bekerja sama dengan PS demi kepentingan pribadi, kuasa, bukan untuk kepentingan rakyat, sebab kami tidak sebodoh itu, kata Rafizi Ramli. Kami mungkin muda, tapi kami tidak bodoh. Sahabat-sahabat semua, kita muda, tapi kita tidak sebodoh yang disangkakan oleh Muhyiddin Yassin, sahabat-sahabat semua. Kalau sebelum ini mereka boleh memperbodoh, mempermainkan kita, tapi hari ini sahabat-sahabat semua, kebangkitan rakyat telah pun berlaku. Kebangkitan rakyat untuk menolak kerajaan UMNO, Barisan Nasional, PN, PAS, Bersatu, ya GRS dan sebagainya yang menyokong kerajaan yang ada pada hari ini. Mereka pastinya tidak akan dapat tidur lena ya apabila melihat kebangkitan demi kebangkitan yang akan berlaku. Gelombang kebangkitan rakyat yang kita lihat hari ini semakin naik ya, untuk bersatu bersama ya, menghumban, menyingkirkan ya, membuang segala politikus-politikus, kata-kata ya yang ada di dalam kerajaan, di dalam pentadbiran, dalam kononnya kerajaan keluarga. Tapi hari ini jelas mereka hanyalah keluarga atau kerajaan keluarga yang menjaga kroni mereka. Nyata rakyat tidaklah sesusah, sesenang seperti yang sebelum ini. Malah apa yang berlaku, rakyat semakin tertekan, rakyat semakin terbeban dengan kegagalan demi kegagalan daripada
urus takbir kabinet pentadbiran Perdana Menteri hari ini, sahabat-sahabat semua. Semalam saya mengatakan inflasi kita semakin menaik. Kalau sebelum ini hanya 3 poin plus begitu, tapi kemarin inflasi kita sudah naik kepada 4,1%, 4,4%, sahabat-sahabat semua. Dan yang membawa kepada kenaikan inflasi ini adalah dalam inflasi di dalam makanan, keperluan asas, sahabat-sahabat semua. Karena itu hari ini, ya sebelum ini kalau saya pergi supermarket, saya bawa satu troli, harga Rp200 itu penuh ya, mungkin melebihi daripada muatan. Tapi hari ini satu yang sangat menyayat hati. Ya, apabila saya pergi sendiri membeli barangan dapur hari ini, sahabat-sahabat, dengan jumlah Rp200, hanya separuh ya, hanya separuh troli itu, tidak seperti sebelum ini. Karena apa? Dengan kenaikan inflasi, dengan kenaikan harga yang mendadak, apa yang berlaku hari ini dengan nilai ringgit yang semakin menjunam hari ini, sahabat-sahabat semua, inilah bukti jelas ya apabila kita melihat kerajaan yang dipimpin oleh UMNO Barisan Nasional bersama-sama dengan Muhyiddin Yassin, bersama dengan Azmin Ali, adalah satu kerajaan yang gagal mentadbir, yang gagal melakukan tanggung jawab mereka untuk menjaga kepentingan rakyat dan sebagainya. Katanya lagi, Keadilan dan Pakatan Harapan akan terus meyakinkan rakyat melalui usaha kami untuk menentang rasuah, membasmi politik kebencian, perkauman, dan membawa idea-idea baru untuk menyelesaikan masalah rakyat. Kalau kami jadi kerajaan, kata Rafizi, kami akan takbir kerajaan dengan penuh prinsip dan pendekatan kami. Kalau kami kekal pembangkang, kami akan pastikan kerajaan tidak akan menyakau duit rakyat. Itu lebih bermaruah daripada berpakat untuk mendapat kuasa, kata Rafizi Ramli. Itulah satu kenyataan yang begitu padu yang dikeluarkan oleh Rafizi Ramli pada hari ini. Ya, apabila Muhyiddin Yassin, kononnya kenyataan Rafizi Ramli itu hanyalah kenyataan pribadi daripada Rafizi Ramli sendiri. Tetapi hakikatnya, sahabat-sahabat semua, telah pun diputuskan bahwa Pakatan Harapan Pembangkang hari ini tidak akan sama sekali bekerja sama dengan Muhyiddin Yassin, Perikatan Nasional, dengan PAS lebay-lebay, penunggang agama, dengan UMNO Barisan Nasional, dengan Tun M yang tidak menunaikan janji. Oke guys, sebelum saya mundurkan diri, seperti biasa peribahasa mengatakan, tak apapun kangkap, luaton keinginan. Sekian, bye bye.